Cuba bayangkan korang masuk dalam suatu bilik ataupun satu pejabat, kelas atau mana-mana saja ruang yang kita masuk dan orang pandang korang. Orang berasa kagum dengan korang. Cuba bayangkan. Hari ini saya akan kongsikan dengan korang tentang bagaimana untuk buat orang lain rasa kagum dengan diri kita. Menarik kan? Jadi buat orang rasa kagum ni penting sebenarnya. Sebab apa? Untuk kita buat lebih ramai kawan. Juga kita boleh guna untuk interview semasa temu duga. Juga kita boleh guna untuk kita bertemu dengan prospek bisnes kita ataupun rakan-rakan kita ataupun sesiapa saja untuk kita buat orang lain rasa kagum dengan kita. Tapi sebelum tu, kalau kau nak faham tentang konsep kegaguman ni, kita kena faham dulu konsep daya tarikan. Konsep daya tarikan. Jadi untuk lelaki, biasanya kita akan anggap lebih kurang 80 hingga 90% adalah wajah dan rupa kita yang membuat orang lain kagum kita. Sebenarnya tak. Sebenarnya hakikatnya hanya 20 hingga 30% sahaja daripada konsep kekaguman tu. Maknanya sebenarnya bukan wajah dan rupa semata-mata, dan ia berkait dengan banyak faktor lagi. Sebenarnya konsep buat orang rasa kagum dengan kita ni adalah bagaimana kita memuaskan hati seseorang, bagaimana kita kawal minda mereka, bagaimana kita buat mereka ingat tentang diri kita. Itu adalah konsep kekaguman yang sebenar. Dan salah satu perkara yang dapat kita buat orang rasa kagum terhadap kita adalah personaliti kita. Contohnya macam suara kita, minyak wangi, pakaian, penampilan. Itu adalah salah satu personality. Personality ni adalah bagaimana kita mengungkapkan pendapat kita dalam bentuk perkataan dan juga penampilan diri kita. Jadi yang pertama adalah body language, iaitu gaya tubuh kita. Seperti yang telah saya huraikan sebelum ni, body language ataupun image badan kita adalah sangat penting. Sangat-sangat mempengaruhi bagaimana orang kagum terhadap diri kita. Salah satu cara untuk buat orang lain rasa kagum dengan kita adalah dengan kita mempamerkan gaya tubuh yang terbuka, bukannya gaya tubuh yang tertutup. Sebab apa? Sebab ini adalah konsep psikologi. Apabila kita mempamerkan gaya yang terbuka, kita akan buat orang lain nampak rasa lebih mudah untuk mendekati kita, berbanding dengan mengamalkan gaya tubuh yang tertutup, seperti kita cross kita punya tangan. Itu adalah gaya tubuh yang tertutup. Dan apabila kita berjumpa dengan orang, apabila kita duduk di atas meja, contohnya kita pamerkan tangan kita. Jangan hide, jangan tutup badan kita dengan sesuatu benda seperti memegang sesuatu. Bebaskan tangan anda, buka dada anda, tegakkan tubuh dan bercakap. Apabila bercakap, senyum dan tengok mata mereka. Bercakap dengan penuh rancak. Dan part yang kedua yang menarik adalah tentang kata-kata kita, words kita. Tadi tentang kita punya gaya tubuh. Yang sekarang, yang kedua adalah kita punya kata-kata. Yang pertama adalah elakkan pujian secara berlebih-lebihan ataupun pujian yang melampau, yang seperti nampak macam tak ikhlas dah siapa kan. Kau boleh puji benda yang jelas nampak apa yang dia suka. Elakkan pujian yang melebih-lebih. Yang kedua adalah pamerkan yang kita ni betul-betul berminat terhadap diri mereka, yang kita ni terpesona berjumpa dengan mereka, kita nak tahu lebih sesuatu tentang mereka. Dan tips, ada dua perkara yang tips utama, tips penting lah apabila kita berjumpa dengan orang ni. Yang pertama adalah kita mengingati nama orang, mengingati nama mereka. Ini adalah salah satu tips yang saya dapat daripada buku How to Win Friends and Influence People. Jadi salah satu tips ni adalah kita mengingati nama orang. Apabila kita bertemu, contohnya lama kita tak bertemu tapi kita masih ingat nama dia. Bukankah itu sangat mengagumkan? Betul tak? Yang kedua adalah kita buat orang tu rasa penting. Contohnya macam mana? Contohnya kita mendengar apa yang mereka kata, apa yang mereka cerita. Kita lebihkan untuk kita tahu tentang diri mereka, berbanding dengan kita bercakap tentang diri kita sendiri. Maknanya kita tanya soalan, contohnya bagaimana, kenapa. Kita banyakkan tanya soalan tentang diri mereka, biarkan mereka bercerita tentang diri mereka lebih daripada apa yang kita cerita kepada mereka. Itu akan membuatkan orang lebih kagum terhadap diri kita. Dan itu juga adalah salah satu tips untuk buat orang ingat kita. Dan yang ketiga adalah kekuatan sentuhan. Sentuhan ni adalah memainkan peranan yang sangat besar juga dalam komunikasi. Contohnya seperti apabila ni untuk sama jantina, sama jantina. Contoh apabila kita bersalam, kita berjumpa dengan, kita sentuh bahu dia, kita peluk dia. Salah satu cara adalah kita bersalam dengan penuh keyakinan. Salam dengan penuh keyakinan, shake well. Dan yang terakhir adalah penampilan diri kita. Tips yang ketiga adalah penampilan diri kita. Bagaimana kita buat orang lain kagum terhadap kita adalah penampilan diri kita. Sebab apa? Sebab kita kena dress well, kita kena berpakaian, kalau boleh
kemana-mana saja kita pergi, pakaian yang terbaik yang kita boleh. Tak semestinya mahal, tetapi kemas dan bergaya. Dan bergaya tak semestinya kita perlu ada pakaian mahal-mahal, tak semestinya, tapi cukuplah jangan nampak selekeh. Contohnya pakai pakaian sesuai. Contoh kalau kita pergi majlis, janganlah pakai slipper Jepun, dia macam tak sesuai, tak kena pada etika dia. Sebab apa? Sebab pakailah yang terbaik. Sebab yang pertama orang lihat bukanlah personality kita, sebab yang pertama orang lihat adalah penampilan kita. Kalau kita pakai selekeh, itu sudah menunjukkan pandangan awal seseorang terhadap kita tu adalah teruk lah. Jadi macam mana orang nak kagum dengan kita, betul tak? Jadi dress well, sweet up. Okey, dan itu saja perkongsian saya untuk pada kali ini. 3 tips untuk buat orang lain rasa kagum dengan kita, dan jika ada apa-apa yang untuk tambahan, boleh komen di bawah. Assalamualaikum.